Baik, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Dua maut manakala empat cedera parah dalam kemalangan jalan raya yang berlaku di kilometer 22 Jalan Sri Aman, Sarikei semalam. Ketua Polis Daerah Sri Aman, DSP Osman Sulaiman dalam kenyataannya memberitahu kemalangan yang berlaku pada pukul 1.45 minit tengah hari di Simpang Batu Lintang itu melibatkan sebuah kenderaan pacuan empat roda dengan sebuah kereta. Mangsa yang maut merupakan pemandu kereta terbabit yang disahkan meninggal dunia di tempat kejadian, manakala penumpang hadapan kereta berkenaan meninggal dunia ketika menerima rawatan di Hospital Sri Aman. Kedua-dua mangsa yang maut dikenali sebagai Patrick Tumba Migik beralamat di Desa Indah Sri Aman dan Alexander Janton beralamat di Jalan Selindung Engkelili. Dua lagi penumpang kereta terbabit selain pemandu kenderaan pacuan empat roda bersama seorang penumpang turut mengalami cedera parah. Kemalangan dipercayai berlaku apabila kenderaan yang dipandu Patrick Tumba hilang kawalan lalu masuk ke laluan bertentangan dan melanggar kenderaan pacuan empat roda yang datang dari arah Sri Aman. Kesemua mangsa telah dihantar ke Hospital Sri Aman untuk tindakan selanjutnya. Isu salah guna kuasa dalam urusan tanah hak adat Bumi Putera NCR serta penyelewengan dana rakyat kampung Long Terawan dan Mulu tidak wajar dipolitikkan. Sebaliknya perlu diselesaikan secara telus dan terbuka. Pengerusi Pertama Majlis Bertindak Masyarakat Long Terawan Mulu, Dennis Along berkata, suara rakyat berhak untuk didengari agar isu yang terlibat dipandang serius dan tidak berpanjangan. Kita membangkitkan isu ini supaya yang berhormat campur tangan untuk menyelesaikan isu ini, bukannya pergi mempersalahkan pihak kita. Dan juga beliau mempertikaikan jawatan kuasa yang kita guna, iaitu Majlis Bertindak Masyarakat Long Terawan Mulu. Beliau berkata demikian mengulas kenyataan Ahli Dewan Undangan Negeri Mulu, Datuk Gerawat Gala, dalam sebuah akhbar tempatan berhubung demonstrasi kumpulan masyarakat berkenaan di hadapan Pejabat Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia, SPRM Miri, baru-baru ini. Bercakap dalam sidang media di Miri, Dennis berkata isu itu telah dipolitikkan apabila wakil rakyat berkenaan turut mengheret nama Parti Keadilan Rakyat PKR Cabang Baram dengan mendakwa beliau sebagai setiausaha PKR Cabang Baram mengetuai demonstrasi. Dennis menegaskan beliau hanyalah bekas setiausaha PKR Baram ketika ini dan isu yang dibangkitkan adalah di atas kapasiti sebagai masyarakat tempatan, bukannya melibatkan parti. Jelas beliau pelbagai isu berbangkit telah dilaporkan termasuklah masalah sumber air bersih yang menghantui penduduk hampir 7 tahun akibat pencemaran kawasan tadahan air utama di Long Terawan, ekoran aktiviti peladangan kelapa sawit. Katisman area itu sangat serius sekali. Projek-projek yang akan dekat di Mulu dan Senapak itu pun kalau dia sawit, projek sawit dekat kawasan Mulu dan Senapak itu pun saya tak setuju. Kami tak nak menerima sawit apa-apa projek yang environmental impact. Meskipun aduan telah dikemukakan kepada wakil rakyat dan pihak berkuasa, namun sehingga kini belum ada sebarang tindakan nyata diambil. Turut hadir pada sidang media tersebut Ketua PKR Cabang Baram, Roland Engan dan Ketua PKR Cabang Hulu Rejang, Abun Sui. Parti Keadilan Rakyat PKR Cabang Santubong mengemukakan 8 cadangan penambahbaikan kualiti infrastruktur asas di sekitar Kuching kepada Dewan Bandaraya Kuching Utara DBKU. Ketua Publicity dan Perhubungan Luarnya Dato Ali Hossein Abang berkata antaranya menjadikan Pasar Demak sebagai pasar malam dan pasar tani, menyelesaikan masalah sistem perparitan serta masalah sampah di kampung seberang hilir. Selain itu, pihaknya turut meminta DBKU untuk melihat keperluan bagi memperbaiki masalah trafik di Sekolah Menengah Kebangsaan Bako yang sesak pada waktu puncak. Dalam konteks komuniti dan masyarakat yang lengkap melengkapi, itu satu. Yang saya ada di BKU, yang tidak ada pada DBKU, mungkin kita boleh tolong bantu.
Dato' Ali ditemui RTM selepas mengadakan perjumpaan dengan Dato' Bandar Kuching Utara, Dato' Abang Abdul Wahab di Pejabat DBKU Bukit Siol, Kuching. Dalam pada itu, Dato' Abang Abdul Wahab menerima baik cadangan terbabit dan menjelaskan pihaknya sedar akan keperluan di kawasan terbabit. Satu memorandum perjanjian MOA di meterai antara Sarawak Innovator Trustso dengan iCube Innovation semalam untuk bekerjasama dalam mempromosi aplikasi mudah alih yang dikenali sebagai iFix. iFix adalah sistem multi-platform bagi memudahkan pelanggan yang menghadapi masalah seperti kebocoran pipe dan pendawan yang rosak di rumah, pejabat atau di kedai untuk dibaiki dengan segera. Aplikasi tersebut merupakan yang pertama di Sarawak dan dilihat mampu memberi peluang perniagaan kepada mereka yang terlibat dalam kerja-kerja pertukangan di negeri ini, mempromosi perniagaan mereka dengan lebih mudah. We finally come up with a platform that we think doesn't just simplify the necessity, but also creates jobs for the public. Beliau berkata demikian semasa majlis menandatangani MOA tersebut di Kuching. MOA ditandatangani pengarah iCube Innovation, Melvin Liu dan Trustso, diwakili pengarahnya, Derek Chi Huong Zing. Penggunaan aplikasi iFix amat mudah kerana pelanggan hanya perlu mengambil gambar atau video mengenai kerosakan dan aplikasi iFix akan membantu menghantar maklumat kepada perniagaan berasaskan pertukangan di kawasan yang berhampiran. Setakat ini, lebih 60 vendor yang berdaftar menawarkan perkhidmatan mereka melalui aplikasi iFix. Baik, saudara. Setakat ini dahulu sumbangan berita dari Sarawak untuk N7 pagi ini. Dan untuk berita seterusnya, kembali kepada Aisyah di Angkasa Puri. Silakan.